Rancangan pelaksanaan subsidi bersasar RON95 akan diteruskan seperti yang dirancangkan, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri mengulangi bahawa pelaksanaan subsidi bersasar RON95 tidak akan menjejaskan sebahagian besar rakyat. Menurutnya, terdapat banyak kempen negatif mengenai RON95 dan menjelaskan apa yang dikatakan oleh pembangkang hanyalah gimmick yang menunjukkan bahawa rakyat sedang mengalami kesusahan. Sama ada kita akan melaksanakannya, subsidi bersasar RON95, ya kita akan melakukannya kerana rasionalisasi subsidi adalah sesuatu yang kritikal untuk negara kita. Kita mahu mempunyai sumber yang mencukupi untuk membantu golongan miskin, untuk meningkatkan kualiti pendidikan, memberikan perkhidmatan awam yang lebih baik termasuk kesihatan, katanya di petik media perpaduan. Beliau berkata demikian bagi mengulas sama ada kerajaan akan terus melaksanakan subsidi bersasar RON95 atau sebaliknya ketika ditemui di Energy Asia 2025 pada Isnin pada pementangan belanjawan 2025 pada Oktober tahun lalu. Anwar yang juga Menteri Kewangan mengumumkan bahawa kerajaan merancang melaksanakan penyasaran subsidi petrol RON95 pada pertengahan tahun ini. Untuk rekod baru-baru ini, Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan dilaporkan berkata bahawa kerajaan akan tetap melaksanakan rasionalisasi subsidi RON95 seperti yang dirancang pada separuh kedua tahun ini. Beliau berkata perbincangan berkaitan rasionalisasi subsidi masih berjalan di peringkat jemaah menteri bagi meneliti mekanisme terbaik untuk pelaksanaan menyeluruh dan adil kepada rakyat. Dalam perkembangan yang lain, terdahulu PMX menegaskan bahawa kebebasan media merupakan antara tonggak utama amalan demokrasi yang perlu terus dipertahankan dan diperkukuh di negara ini. Jelasnya lagi, media harus berperanan sebagai penyampai kebenaran dan bukan sekadar menjadi alat kepada kuasa untuk melakar naratif yang akhirnya memaksa masyarakat menerima sesuatu tanpa ruang kepada perbezaan pendapat. Ahli Parlimen Tambun itu turut memberi peringatan kepada pengamal media dan tokoh kewartawanan agar tidak terperangkap dalam apa yang beliau istilahkan sebagai manufacturing dissent iaitu usaha mencipta naratif untuk menanam kebencian, menghina atau memfitnah pihak lain demi kepentingan tertentu. Ulang, sistem demokrasi ini harus kekal dan utuh. Antara tiangnya adalah kebebasan media. Saya ingin mengingatkan seperti yang disebut oleh Norm Chomsky, kita mesti berwaspada terhadap apa yang dikenali sebagai manufacturing consent iaitu penggunaan alat kekuasaan untuk membentuk persetujuan atau persepsi rakyat katanya di petik harapan madani. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan sambutan Hari Wartawan Nasional Hawana 2025 yang berlangsung di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTC KL pada Sabtu. Tambahan lagi, Perdana Menteri turut menegaskan kebebasan hak bersuara bukan hak untuk menghina atau mencerca hanya kerana berbeza pendapat. Kebebasan bersuara itu penting tetapi perbezaan pendapat bukan tiket untuk menghina atau mencerca. Kita tidak tahu yang tyranny of the majority seperti yang diingatkan oleh Thomas Jefferson di mana majoriti menggunakan kuasa untuk menindas tegasnya lagi. Dalam pada itu, Presiden Keadilan itu turut berkata, dalam landskap komunikasi masa kini, cabaran utama bukan lagi tertumpu kepada media arus perdana semata-mata, sebaliknya lebih besar datang daripada media sosial yang jauh lebih bebas, pantas dan tidak terkawal. Cabaran kita kini adalah bagaimana memanfaatkan kebebasan yang ada. Maklumat yang kita sampaikan harus dipercayai, berasas dan tidak menjadi alat penindasan sama ada oleh golongan penguasa atau kelompok pelampau yang bebal dan terdesak mahu kuasa. Kadang-kadang budaya membaca dan menilai secara mendalam telah luntur. Ini bukan perkara baru tetapi semakin membarah dengan wujudnya platform media sosial, ujarnya. PMX turut menyeru agar pengamal media kekal profesional dan beretika dalam menyampaikan berita serta mendidik masyarakat untuk lebih celik maklumat agar tidak mudah terpedaya dengan fitnah atau manipulasi yang cipta pihak tidak bertanggungjawab.